Polis akan memanggil kira-kira 50 doktor kontrak yang terbabit dalam himpunan hartal doktor kontrak di Hospital Kuala Lumpur HKL siang tadi untuk memberikan keterangan bagi membantu siasatan menyertai perhimpunan ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ketua Polis Daerah Dan Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah berkata tindakan kumpulan terbabit melanggar prosedur operasi standard SOP. Katanya dalam tempoh PKP, sebarang perhimpunan tidak boleh diadakan mengikut peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit-penyakit berjangkit langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 1988 atau Akta 342 yang diperuntukkan di bawah Kementerian Kesihatan. Siasatan akan dilakukan mengikut Seksyen 21-A Akta 342 dan Peraturan 17 Akta 342 kerana melakukan pelanggaran SOP PKP. Mengenai jumlah kompaun, beliau berkata ia akan ditentukan pejabat peguam negara berdasarkan penelitian kertas siasatan.